Sabah diteruskan dengan lintas langsung dari negeri di bawah bayu. Antara fokus, masih ada majikan tidak patuh akta buruh yang dikuatkuasakan. Butirannya bersama rakan penyampai Enisia Dollars di Kota Kinabalu. Silakan Enisia. Ya, dia. Kementerian Sumber Manusia KSM menggesa semua majikan agar sentiasa peka dan mematuhi kehendak akta-akta berkaitan buruh yang dikuatkuasakan. Ini kerana KSM memandang serius masih ramai majikan tidak sedar dan tidak mematuhi peraturan serta arahan yang telah ditetapkan. Sebanyak 39 majikan telah kita keluarkan syur dari segi tunggakan-tunggakan dan pematuhan. Dan dari segi tunggakan, pengiraan awal yang kita buat telah pun melebihi daripada rm ringgit. Empat majikan telah kita syorkan untuk buka kertas siasatan akan mengadakan lawatan susulan kepada mereka. Kami di Pekeso juga pun akan ada susulan iaitu Ops Cegah. Ops Cegah ni sebenarnya ada satu program untuk kita memberi awareness kepada majikan kemalangan tertinggi. Jadi kita pun mengambil serius supaya ada elemen-elemen pencegahan di peringkat industri, majikan untuk mengurangkan kadar kemalangan di tempat kerja. Mereka berkata demikian semasa ditemui dalam operasi bersepadu Kementerian Sumber Manusia KSM melibatkan lebih 60 syarikat di Kota Kinabalu. Antara kesalahan tertinggi majikan adalah tidak patuh perintah gaji minimum 2022 atau bayaran minimum RM1,500 kepada pekerja selain membuat potongan gaji tanpa permit. Kesalahan lain antaranya gagal menyimpan daftar pekerja di premis, tiada lesen menggajikan pekerja bukan pemastautin, gagal atau lewat menjelaskan Caruman Berkanun dan Faedah Caruman Lewat Bayar FCLB Perkeso serta gagal mendaftar tempat kerja di bawah JKKP. Antara akta terlibat adalah Ordinan Buruh Sabah dan Kaedah-Kaedah Buruh, Akta Majlis Perundingan Gaji Negara 2011 dan Perintah Gaji Minimum, Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969, Peraturan-Peraturan Am Keselamatan Sosial Pekerja 1971 serta Akta Sistem Insurans Pekerjaan. Pelaksanaan program khidmat komuniti dilihat sebagai kerjasama strategik antara Jabatan Penjara Malaysia dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dalam melaksanakan program pemulihan banduan dalam komuniti khususnya program perintah kehadiran wajib PKW. Menerusi program ini pesalah PKW akan dilibatkan dalam kerja-kerja pembersihan sekitar Bandaraya Kota Kinabalu untuk menerapkan nilai positif dan kesedaran. Pemulihan ini kita tidak hanya mengenakan satu hukuman semata-mata. Kita ada pelbagai intervensi, terapi mereka untuk membolehkan pesalah ini insaf dengan apa kesalahan mereka. Tapi sebenarnya program pemulihan komuniti ini satu program yang kita perlu laksanakan kerana keberkesanan pemulihan itu lebih baik daripada dia menyani pemulihan hanya dalam penjara. Datuk Ibrisam berkata demikian kepada media selepas menandatangani nota kerjasama program khidmat komuniti Jabatan Penjara Malaysia dan DBKK di Kota Kinabalu. Jabatan Penjara Malaysia diwakili Timbalan Komisioner General Penjara Pemasyarakatan, Datuk Ibrisam pri Sam Abdul Rahman dan Pengarah Jabatan Penjara Sabah Wilayah Persekutuan Labuan, Timbalan Komisioner Penjara Hajah Nora Musa manakala DBKK diwakili Mayor Dewan Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Nur Liza Awang Alip dan Ketua Pengarah DBKK Junaina Abi. Program PKW juga merupakan pengganti kepada hukuman penjara bagi kesalahan kecil yang dapat membantu mengurangkan kesesakan dalam penjara sekaligus mengurangkan bebanan kos yang ditanggung kerajaan dalam menangani banduan. Nasib penduduk terjejas akibat kebakaran di penempatan atas air kampung Cendramata Sandakan pada Isnin lepas terus mendapat perhatian pelbagai pihak. Antara yang tampil ialah Persatuan Bangsa Sungai Sabah Sabas menerusi BC Kemanusiaan menyampaikan sumbangan berupa barangan keperluan asas, kelengkapan kebersihan diri, susu tepung dan lampin pakai buang kanak-kanak, pakaian ubat-ubatan dan air mineral. Bukan bermakna di situ tiada orang sungai kita tidak bantu, tidak. Kita bukan berprinsipkan uh, bangsa tapi mana yang perlu kita bantu yang terkesan dengan uh, keadaan mangsa-mangsa uh, kebakaran ini kita uh, datang untuk bantu walaupun uh, tidak sebegitu banyak kena bantu. tapi kami mempunyai perasaan untuk membantu. Mana-mana PH pun yang membantu kami, sangat-sangat terima kasih lah perhatian pada kami yang begini yang kami kena musibah kebakaran maupun uh, daripada membantu kami sebagai baju pakaian dari mana-mana yang membagilah. Terima kasih kepada pihak-pihak yang membagi sumbangan selama kami di sini. kasih sangatlah A, macam tilam belanja belanja A, macam minuman minuman makanan lah mereka berkata demikian semasa ditemui dalam misi kemanusiaan menyampaikan bantuan berkenaan di perkarangan Dewan PPR Batu Sapi Sendakan. Dalam pada itu Persatuan Keluarga Polis Perkap Bukit Aman menerusi program kemasyarakatan bersama rakyat Sabah ketiga turut menyampaikan 100 bantuan bakul makanan kepada penduduk terjejas. Kejadian kebakaran pukul 3 pagi itu memusnahkan 90 buah rumah di kampung berkenaan. 75 ketua isi rumah membabitkan 406 individu Kini berlindung sementara di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan PPR Batu Sapi. Lebih 1700 peningkatan bilangan penagih dadah direkodkan di Sabah antara tahun 2021-2022. Peningkatan 15% jumlah penagih itu memperlihatkan seramai 6815 orang dikesan pada tahun 2021 manakala 8589 penagih pula dikesan pada tahun 2022. Harapan kita tidak ada stigma negatif kepada mereka yang terlibat dengan penagihan ini, Sebab itu kita berharap, khususnya golongan muda, supaya mereka ini jangan sekali-kali mencuba dadah, ya, jangan terpengaruh dengan kawan <coughs> dan mereka seharusnya sedar bahawa penggunaan dadah ini akan menyebabkan mereka terjebak dan sukar untuk melepaskan diri. Datuk Dr. Muhammad berkata demikian ketika ditemui selepas menjadi tetamu menerusi segmen segar di Konti Sabah FM sempena sambutan peringatan Hari Anti Dadah 2023 di Kota Kinabalu. Menurutnya, membendung tren penyalahgunaan dadah semakin mencabar apabila munculnya dadah sintetik yang lebih murah tetapi sangat memudaratkan. Justru beliau terus menekankan bahawa gejala negatif ini perlu dibendung bermula dari rumah. Beliau turut menyeru kepada individu yang terjebak dengan penyalahgunaan dadah agar mendapatkan rawatan serta menjalani pemulihan secara sukarela di fasiliti yang telah disediakan kerajaan maupun swasta. Antara pengisian sambutan peringatan Hari Anti Dadah 2023 sepanjang Februari hingga Jun adalah jelajah Baskes, bual bicara pemimpin bersama belia, jiraya wara di kawasan berisiko tinggi di samping program pencegahan, rawatan perubatan dan penguatkuasaan. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk petang ini. Kembali bersama Dia Nawai di Angkasa Puri. Dia. Baik, terima kasih Aneesia Dollars. Langsung dari Sabah.